It's Corona time. Hey, it's Corona time right now. It's Corona time. It's Corona time. Okay, first time nak cuba latok. So, dia bagi dua jenis cili. So, nak buka lah. Sambal hijau. Sambal ke? Sauce kot. Lepas tu dengan dia macam cair-cair sikit. Bau dia macam makan steamboat. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Orang kata hanyir. Tapi kita tak tahulah hanyir ke tak kan. Okay, first kita makan original dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Masin. Sini ni kan? Okay, kita sekejap rasa sos dulu. Yang jernih ni dia rasa macam apa ni? Orang makan ikan bakar dengan tak nak tengok macam tu. Sini lah. Makan ikan bakar cicah sos macam tu lah. Yang hijau ni rasa oh, macam makan kerang bakar. Kita makan dia punya sos tu kan? Macam tu. Okay, kita rasa sos yang jernih dia dulu. Okay, nice. Sebab dia cicah dengan ni, so dia tak ada rasa masin tu sangat lah kan. Okay, lepas tu rasa ni. Okay. Kalau nak gaulkan sekali pun okay. Tapi sebabkan sebabkan nak bagi orang lain makan juga kan. So, tak payah campur lah. So, celup-celup je lah kan. So, okay lah. Nah, rasa macam ulam pun ada kan. First time ni makan. Datuk ni, dia orang Sabah Sarawak dia selalu makan. Dah normal dah orang buat ulam macam tu lah. So, aku memang tahu benda ni tapi tak pernah cuba. So, biasalah Semenanjung bila orang-orang Semenanjung ni bila dah viral. Tapi mahal juga sebekas ni. Tapi nice lah. Nak dapat pun susah kan. So, okay. Lepas tu kalau latok ni dalam bahasa lainnya adalah rumpai laut ni. Rumpai laut asli lah ni. Nampak ke? Tak nampak kan? Rumpai laut asli. Ataupun orang panggil anggur laut. Benda ni orang kata buat kerabu ke. Macam ulam ke macam tu lah kan. Tapi okey lah. Cukup lah sekadar merasa sahaja. Not bad. Dia bila gigit tu dia letup-letup lah sebab dia budak dalam dia ada air tu kan. Okay, time korang dapat latok tu, korang kena basuh dulu. Basuh bilas-bilas. Dia dah memang dah bersih dah tapi kena bilas lagi lah kan. Lepas tu, rendam dengan air sejuk dalam 3 minit, 4 minit macam tu. Supaya dia rasa segar lah, segar dia rasa lagi rangup kot kan. Lepas tu baru korang makan. Maknanya kalau korang apa nak makan sikit dulu, janganlah basuh semua kan. So makan sikit-sikit dulu lah. Okay, bagi aku personally, bagi akulah kan, sekadar nak mencuba tu okay lah. Nak kata sedap sangat tu tak lah, sebab rumpa laut kan. So okay lah, sekadar nak mencuba tu okay. Tapi kalau nak selalu beli tu tak. Sebab dia tak ada rasa sangat lah. Dia adalah rasa masin-masin, hangis sikit lah kan. Tapi bolehlah telan. So, dia akan letup-letup dalam mulut anda. So, bye. Selamat mencuba.